Tumpuan berita malam ini, Tun Pen Sri Dr. Wan Junaidi terima kunjungan hormat Kelab Pencegahan Jenayah. KKDW terima peruntukan besar bangunkan luar bandar Sarawak. Langkah diplomasi orang hutan bukan tindakan bijak. Program KDCF Platform Pamer Budaya Dayak di mata dunia. Kerajaan Sarawak lulus peruntukan RM14 juta untuk program pembesaran kampung DRS. Etika teras kewartawanan mapan. Assalamualaikum, salam Sarawak maju makmur bersama saya Saiful Bari Muhammad. Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pen Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar menerima kunjungan hormat daripada Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia pada Isnin. Kunjungan hormat yang diketuai oleh Pengerusi Kelab Pencegahan Jenayah KPJ Datuk Sri Johnny Cheng UG bertujuan untuk mencadangkan satu program Back to School for Tun di bekas sekolah Tun Pen Sri Dr. Wan Junaidi serta beberapa perkara berkaitan. Jadi Tun menasihatkan saya supaya saya dapat sampaikan matlamat saya bersama dengan Jabatan Pendidikan di Sarawak ni supaya program ni dapat dijalankan serta-merta dan bagi sepihak saya, saya akan usahakan maksudnya dengan JubiPera ni, ini adalah satu-satunya pemerintahan tertinggi yang dapat Yayasan Pencegahan Jenayah bersama especially kita buat secara besar-besaran di Sarawak. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas melakukan kunjungan hormat terhadap Tun Pen Sri Dr. Wan Junaidi di Balai Mengadap Astana Negeri Sarawak pada Isnin. Terdahulu, beliau turut menerima kunjungan daripada Lembaga Amanah Kebajikan Masjid Negeri Sarawak LAKMNS yang diketuai oleh Ketua Pegawai Eksekutifnya Dato' Abang Abdul Wahab, Abang Julai. Kunjungan itu bertujuan untuk memberi penerangan dan taklimat ringkas berkenaan LAKMNS tentang sejarah perkhidmatan yang disediakan oleh organisasi tersebut. Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW telah menerima peruntukan yang besar saban tahun bagi membangunkan kawasan luar bandar di kawasan Sarawak dan peruntukan ini terus meningkat sejak tahun 2021. Timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri KKDW Datuk Patinggi Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata pada tahun 2024, kementerian itu telah menerima peruntukan berjumlah RM871.24 juta bagi Sarawak iaitu peningkatan sebanyak RM16.14 juta atau 1.85% berbanding tahun 2023 dan merupakan peruntukan kedua tertinggi selepas Sabah. Peruntukan RM1.5 bilion sebagai rolling plan dan ini akan memudahkan perencanaan dan juga pelaksanaan pelbagai upaya untuk mencipta masyarakat yang kompetitif dan meningkatkan kualiti hidup di negeri Sarawak ini. Apa yang disebutkan oleh Dato' Sri Huang tadi ada di dalam 1.5 bilion yang telah saya nyatakan. Dan sebagai menteri yang bertanggungjawab, sudah pasti saya akan terus memainkan peranan dalam pembangunan kawasan luar bandar di Sarawak ini untuk membantu kerajaan negeri bagi memastikan terutamanya infrastruktur di kawasan luar bandar dapat diperseimbangkan. Beliau berkata demikian semasa berucap pada Majlis Pragawai 2024 Serike Anjuran Pusat Khidmat Timbalan Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam merangkap Ahli Parlimen Serike Datuk Sri Huang Tiong Si di Dewan Sentral Serike pada Ahad. Selain itu, beliau turut memuji keharmonian kaum, agama dan kepelbagaian budaya serta adat diletakkan di paras yang paling tinggi dan merupakan asas utama perpaduan yang ada di Sarawak. Terdahulu, Datuk Sri Huang yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Repok dalam ucapannya berkata, semangat perpaduan serta toleransi antara masyarakat berbilang kaum di Sarawak sewajarnya menjadi contoh terbaik yang boleh diikuti di Malaysia. Jelasnya dengan memahami serta menghormati kepelbagaian adat resam, budaya dan kepercayaan masyarakat pelbagai kaum, masyarakat dapat hidup dalam suasana harmoni dan saling memahami antara satu sama lain. Idea untuk memperkenalkan diplomasi orang hutan kepada negara-negara pembeli sawit di Malaysia bukan suatu langkah yang baik. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, orang hutan sememangnya spesies yang amat dilindungi bukan sahaja di Sarawak, malah di Malaysia dan Indonesia.
Justru katanya tidak wajar haiwan tersebut dijadikan sebagai barangan transaksi kepada negara luar. We are very proud of that primate, that apes. Because it's more or less, you can see them as our distant cousins. Because they're just like human. And personally, I see if that is really true, that the way we want to have that kind of diplomacy, we're giving away our orangutan, which is a really protected animal down here, not just in Sarawak, Malaysia, but also in Indonesia. That might not be a very good move. That might not be. Kita tak perlulah beri-beri. We look after our orangutan well. We can always showcase them in our promotion and how we look after them, how we try to make sure that the habitat of the orangutan are not being spoiled by all this chopping of trees, plantation and things like that. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media selepas menyempurnakan bengkel kelestarian destinasi pelancongan Sarawak di Kuching pada Isnin. Jelas beliau lagi habitat untuk orangutan terkenal hanya di Kepulauan Borneo, di mana ia dibiarkan hidup secara liar dan bukannya dikurung di dalam sangkar mahupun zoo. Festival Kebudayaan Dayak Kapit KDCF 2024 menjadi platform dalam mempamerkan budaya orang Dayak di Kapit ke mata dunia. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Undang-Undang dan Adat Bumiputera Sarawak, Dato' Jefferson Jamit Unyat berkata, dengan kerjasama yang diberikan, KDCF dapat diangkat sebagai produk pelancongan utama di daerah itu. Menurutnya, banyak aktiviti kebudayaan yang diatur sepanjang KDCF seperti niti daun yang berjaya menarik masyarakat pelbagai kaum dan agama di Kapit. Tambahnya, program KDCF ini adalah salah satu cara untuk menunjukkan budaya dan adat asal kaum Dayak kepada dunia luar. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan KDCF bahagian Kapit di Town Square Kapit pada Ahad. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Bukit Goram itu juga berharap pihak Kementerian Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak MTCP terus menyokong penganjuran KDCF bagi mempromosikan Kapit sebagai destinasi pelancongan selaras dengan dasar kementerian iaitu Promoting Uplifting Sarawak to be the premier tourism destination and a showcase of unique arts, culture and heritage. Tambahnya lagi, ini sejajar dengan produk MTCP yang ingin diperluaskan iaitu budaya, pengembaraan alam semula jadi, makanan dan perayaan CANFF. Sementara itu, pegawai daerah Kapit Chris Logo Sabut memberitahu penganjuran KDCF bertujuan mengekal dan mengembangkan budaya dan adat resam dan kraftangan masyarakat Dayak. Selain itu, katanya ia bertujuan mempromosi daerah Kapit sebagai destinasi pelancongan yang berasaskan budaya, adat istiadat dan makanan tradisional masyarakat Dayak. Kerajaan Sarawak meluluskan peruntukan sebanyak RM14 juta bagi program pembesaran kampung di kawasan Skim Penempatan Semula Bengoh BRS. Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak Udara dan Jalan Datuk Dr. Jerib Susil memberitahu, penduduk di kawasan Skim BRS mampu mengadaptasikan diri kepada pelan kerajaan negeri. Ini adalah sangat diperlukan. Memandangkan BRS adalah suatu kawasan yang kita memberi tumpuan untuk membangun. Ini adalah oleh kerana kawasan-kawasan empat kampung ini telah menyumbang banyak dari segi prasarana, khasnya dari segi pembekalan air di kawasan Kuching. Tanpa pengorbanan daripada empat kampung itu, kampung ini, maka pembekalan air di seluruh kawasan Kuching melalui loji air Batu Kitang dan sebagainya tidak dapat dilaksanakan. Beliau berkata demikian semasa berucap pada sambutan Hari Ibu dan Peragawai Kampung Semban di Padawan pada Sabtu. ADUN Mambong itu menambah Kerajaan Sarawak memberi tumpuan kepada pembangunan di kawasan BRS. Katanya kerajaan negeri telah meminta Kementerian Pendidikan Malaysia untuk menubuhkan sekolah yang canggih, luas dan lengkap dengan segala peralatan moden dan telah pun ditetapkan. Sambutan Hari Wartawan Nasional 2024 Hawana 2024 berfungsi sebagai platform penting bagi mengukuhkan hubungan strategik, media profesional dan pakar industri untuk bertukar idea dan pendapat. Berbaki kurang seminggu lagi Hawana 2024 akan berlangsung yang boleh meninggalkan kesan bermakna bagi jangka masa panjang kepada landscape kewartawanan negara.
Dengan tema etika teras kewartawanan mapan, lebih 1,000 pengamal media, wakil daripada Persatuan Wartawan Tempatan dan media dari negara anggota ASEAN dijadual menghadiri Hawana 2024. Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS sempat menemubual beberapa rakan wartawan tempatan yang akan menghadiri Hawana 2024 pada 25 Mei ini. Menurut Syahrul Kaizat yang berkhidmat di Syarikat Akhbar Tempatan Utusan Sarawak, salah satu cabaran utama di sebalik dunia kewartawanan adalah penyebaran berita palsu. Mak asal cabaran kami as a reporter, mak asal ialah nak melawan sidak pun berita-berita palsu tu agak susah lah. Lagi-lagi geng-geng Facebook, khabar-khabar angin di Facebook. Kita sebagai pengamal media tu yang rasmi, yang ada pas media yang memang beretika, our main purpose is to combat fake news, untuk beri masyarakat tahu which one is fake news, which one is news benar. Sebab kini tu everything is ujung jari je. Semua orang type je, kadang-kadang orang percaya terus, ada orang jenis orang percaya je terus. Kami harap kaum tu is going to be a big success. Because if I'm not mistaken, kami rasa tu first time ke untuk Sarawak jadi tuan rumah. First time Sarawak jadi tuan rumah. Jadi kami rasa Hawana kali tu lebih sukses daripada Hawana-Hawana sebelum tu. So, yang bawa nama Sarawak at the same time. Seorang lagi wartawan utusan Sarawak, Azrin Kria, turut senada bahawa cabaran yang sering dihadapi pengamal media adalah penyebaran berita palsu kerana ramai pengguna media baharu dan media sosial hari ini mengambil alih tugas wartawan dengan menyebarkan maklumat tanpa batas masa dan sumber yang sahih. Sepanjang kerjaya kami bergelar sebagai seorang wartawan, cabaran yang dihadapi oleh most of wartawan tu adalah untuk mendapatkan berita yang sahih. Sebab kini tu seperti mana yang kita tahu, ada berita palsu, paina semua nak. Jadi kita kena compare. Sebab tugas sebagai seorang wartawan tu nya perlu bertanya, nya perlu bertanyakan, nanya sesuatu dengan contohnya dengan menteri tu, benar si benda tu, kita si dapat nak sewenang-wenangnya menyebarkan berita tanpa ada source yang sahih. Jadi kita tu bergelut dengan perkara yang sahih, dengan si sahih, dan juga apa yang rakyat kini tu, sebab netizen kini tu nya yang lebih cepat dan yang lebih mengetahui lagi daripada kita tu sebenarnya. Jadi kita tugas sebagai wartawan cari benda yang sahih, bertanya kepada orang yang betul, saluran yang betul, dan daripada siap baru kita menyampaikannya kepada orang awam. Okay, harapan kami pada Hawana tahun itu supaya wartawan-wartawan di seluruh Malaysia itu diiktiraf lah, supaya kamu orang itu lebih pekerjaan yang bukan sekadar orang netizen lah, kita gunakan kataan netizen, bukan sekadar netizen hanya pandai nak madah wartawan itu sentiasa menyebok dalam pelbagai benda. Kita mau orang memandang tugas sebagai seorang wartawan tu adalah tugas yang paling tinggi. Kita simaklah orang madah kita tu satu kerjaya yang perlu popular, yang dipandang terlalu tinggi. Tapi mun sekda wartawan, sekdalah sesuatu berita yang akan disampaikan kepada orang awam. Jadi jangan menilai wartawan tu hanya berdasarkan apa yang dilihat oleh kita orang aja. Tapi mau secara keseluruhan lah, wartawan tu bekerja mencari sesuatu berita yang sahih, bukannya kamu orang menyampaikan sesuatu yang tidak sahih. Jadi dengan adanya Hawana tu membuka lah mata telinga semua rakyat, semua orang awam tentang kedak ni sebenarnya pekerjaan seorang wartawan tu. Bagi jurugambar akhbar The Star, Zul Azhar Shibli, cabaran yang dihadapi pada masa kini adalah mereka perlu lebih pantas daripada netizen. Beliau yang sudah berkecimpung dalam dunia kewartawanan selama 31 tahun sejak 1993 menyifatkan kepesatan teknologi digitalisasi hari ini telah mengubah rakyat untuk menjadi lebih pantas dalam menyebarkan maklumat menerusi media sosial. Kalau daripada cabarannya, daripada zaman saya dulu, zaman filem black and white, saya pun nak proses sendiri. Lepas tu zaman filem color, lepas tu sekarang zaman digital. Banyaklah cabarannya, kalau saya cerita pun terlalu panjang lah. Tapi di zaman sekarang ni, zaman digital ni, problemnya adalah kita nak pergi satu tempat tu, nak merakam tempat tu kena
kena cepat lah. Sebab netizen sekarang ni dia orang lagi cepat masuk dalam Facebook apa semua kan. Jadi perbezaannya kita apa selalu lambat sikit lah. Okay, harapan saya dengan Hawana yang akan datang tu adalah untuk staff di Sarawak tu, media di Sarawak tu diperakui lah oleh company-company setidaknya lah. Sebab kadang-kadang saya berkawan dengan 2-3 orang, kadang-kadang gajinya terlalu rendah, kadang-kadang allowance terlalu rendah apa semua, pun dapat harap company ya memberi inisiatif sikit lah. Jangan fikir gambar tu terlalu senang apa semua, reporter tu senang molah apa semua. Jadi kena pun dapat skim gaji untuk wartawan di Sarawak tu diselaraskan dan dibesarkan lah. Dan harapan saya supaya company-company di Sarawak tu memberi latihan kepada pekerjaannya lah supaya value pekerja ya naik. Sekian edisi malam bersama saya Saiful Bahri Muhammad. Sebelum mengakhiri berita, sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Video promosi sambutan Hari Wartawan Nasional 2024, Hawana 2024 yang akan bermula pada 25 Mei nanti menutup berita malam ini. Kepada warga Kuching, jom bersama kita memeriahkan sambutan itu nanti. Hashtag Saluran Informasi Rakyat, Salam UKAS. Media merupakan perantara yang amat penting dalam pembangunan dan perpaduan negara serta kesejahteraan rakyat. Hawana atau Hari Wartawan Nasional diadakan sebagai satu bentuk pengiktirafan dan penghargaan tertinggi kepada pengamal media di Malaysia. Tarikh 29 Mei telah diwartakan sebagai Hari Wartawan Nasional sempena penerbitan edisi pertama Akhbar Utusan Melayu pada tahun 1939.